Okey, Algeria lawan Uruguay. Panggil suara, tarik suara, tarik suara. Okey, rembatan Iman. Game dah di sana. Sudah buat skor dah, guys. Yes, sir. Game on. Okey, this one. Iman shoot. Dah di sana. Goal! Dua goal. Let's go. Lagi satu goal. Kita kejar hat-trick, guys. Okey, kita kejar hat-trick. Come on, come on, come on, come on, come on. Dah di sana hat-trick. Go. Bukan satu, bukan dua, tapi tiga, guys. Tiga gol, guys. Okay, cukup-cukup. Iman nak slow down. Mati Iman back off, back off, back off. Bagi peluang kat lain-lain pula. Okay.